Atau lebih lanjut tentang kaum Karazan, Jom sertai saya, Olga Veleta Sebastian, 195907. Oke okay, sekarang kita akan bersama dengan Anti Julie yang mana merupakan pemilik Born In Costume untuk menjelaskan tentang koleksi kaum Kadazan, baju kaum Kadazan yang seterusnya Halo, selamat petang ini adalah pakaian Kadazan Dusun Papar ataupun pun Kadazan Papar yang mana di Papar kita panggil Sia Oke okay, Sia ini Um, sebenarnya dilengkapi dengan topi, tetapi malangnya kita tidak ada koleksi hari ini tidak available. Jadi apa yang saya boleh katakan tentang uh, pakaian siap hari ini, um, sesuatu yang boleh memberitahu ataupun memberi informasi mengenai status seseorang itu yaitu mengenai sirung siung yang topi yang mana tidak available hari ini, um, yang mana kalau bagi gadis-gadis perawan dia ada tiga bunga dan kalau yang sudah pernah kawin dia hanya ada dua bunga. Dan ini dipanggil sia, ini dipanggil himpogon. Dan dia dilengkapi dengan skirt yang kita panggil tapi. Dan normally kalau orang popar skirt adalah skirt pendek yang melepasi lutut saja. manakala blouse adalah uh, baju yang dihiasi dengan uh, uh, segitiga corak segitiga dengan baju panjang tangan adalah pakaian sinuangga pada zat yang mana dia adalah dilengkapi dengan sinuangga, yaitu sleeveless blouse dan tapi ataupun skirt panjang. Dan biasanya pelengkap kepada pakaian ini adalah tiga tangkong dan dua kimpogot kimpogot ini adalah boleh dipakai berapapun yang anda suka, tapi tangkong ini adalah menentukan status ataupun menunjukkan status seseorang perawat gadis itu jika dia masih seorang perawan atau masih gadis atau pun belum pernah berkahwin maka dia akan memakai tiga utas tangkong sementara untuk mereka yang sudah pernah berkahwin atau masih berkahwin dia cuma perlu memakai satu atau dua sahaja dan selain daripada penunjuk status seseorang ini tangkong ini sebenarnya adalah dipanggil juga simpogot bagi orang kaum pada dusun aksesori-aksesori ini amat berharga dia tidak murah yang contohnya ini uh, tiga utas tangpong ini di, um, biasanya dijual pada harga 1000 ringgit ke atas dia bermula dari 1000 hingga 4000 lebih mengikut usia dan sejarah tangpong tersebut sementara impogot itu rata-rata berharga 100 utas Ya ini ada dipanggil beberapa nama sebenarnya Sama ada Himpogot, Limpogot ataupun Betungkat Sebab pada Zandus ini dia ada 45 bahasa So setiap bahasa ini ada panggilan-panggilan mereka sendiri Tapi yang paling popular adalah Himpogot ataupun Limpogot Oke, okay, ini merupakan koleksi ketiga bagi baju kaum Kadazan yang berasal daripada daerah tanau Seperti yang kita lihat sini, Zafira sedang memakai kain berwarna hitam ini yang mana dikenali sebagai sunduk. Dan fungsi utama sunduk ini adalah sebagai penutup kepala ataupun menutup kepala. Dan sebenarnya sunduk ini adalah kain sarung, di mana um, kaum karazan pada waktu dahulu selalunya akan menggunakan sarung apabila ke kebun dan perkara menarik tentang sunduk ia mempunyai pelbagai fungsi pada eh pertamanya apabila pergi ke pekan ataupun ke tamu apabila dia perlu mengangkat pelbagai barang sunduk ini boleh dibuka dan dijadikan sebagai bakul um, kita juga melihat uh, tali ini yang berwarna-warni Uh, ini dipanggil sebagai pinadang. Pinadang ini berfungsi sebagai hiasan bagi kaum kharazan di daerah kanau. Dan pinadang uh, ini tidak semestinya berada dalam keadaan yang rata ataupun lurus kerana ia hanya berfungsi sebagai hiasan semata-mata. Dan juga sebenarnya himpogot ataupun yang seperti berupa duit siling ini merupakan uh, duit Borneo yang digunakan pada masa dahulu. Ini merupakan duit Borneo yang uh, betul. Ini adalah koleksi keempat yang mana dipanggil sebagai um, baju kaum Karazan Lautut. Lautut ini um, secara general berasal daripada daerah Tuaran dan kita dapat nampak di sini. Ifa uh, Iva sedang memegang sebuah eh, uh, uh, yang mana dipanggil sebagai lilimbo yang diperbuat daripada gulungan-gulungan rotan yang terdiri daripada tiga warna hitam, merah, dan putih ini bukan diperbuat daripada rotan ia merupakan renda ataupun ribbon, les uh, dan untuk pengetahuan semua, warna-warna um, yang terdapat pada lilinbo ini mempunyai maksud. Sebagai contoh, seperti yang ada di sini yang mempunyai tiga warna, hitam, merah dengan putih. Ini menandakan um, gadis yang sedang memakai lilinbo ini sudah berkahwin. Dan juga jikalau lilinbo ini hanya mempunyai dua warna yaitu hitam dengan yaitu merah eh maafkan saya yaitu merah dengan putih itu menandakan bahwa gadis itu belum berkawin dan uh, umumnya uh, melimo ini uh, sangat signifikan untuk menunjukkan status seorang wanita oke, okay, hello sekarang kami bersama anti juli, anti, boleh anti kenalkan diri halo, uh, saya juli jadwin saya berasal dari Gimadis, Bapak, dan saya daripada Kliwon, um, Tadau ataupun Pesta Kelamatan ini berlangsung selama satu bulan. yaitu daripada satu hari bulan Mei sehingga tiga bulan kemuncaknya pada 30 dan 31 Mei. So, bermula daripada satu hari bulan Mei, di seluruh Sabah akan terdapat beberapa pertandingan yang merayakan um, Pesta Kelamatan. yang bermula pertandingan-pertandingan dari beberapa aktivitas seperti uh, sukan rakyat Lunggadaw, uh, Sugandoy dan sebagainya di peringkat kampung dan pemenang-pemenang itu pula akan mewakili uh, uh, peringkat daerah dimana di peringkat daerah akan terdapat satu lagi uh, peringkat pertandingan yang mana pemenangnya akan dihantar ke peringkat negeri uh, sebab itu kalau di peringkat negeri itu akan dikumpulkan pemenang-pemenang daripada 40 um, daerah di Sabah dan bertanding di uh, Hongkong KDCA di Penampang Sabah. Kehamatan secara amnya adalah satu upacara kesyukuran kataan Ruminundun, atau, rundun ataupun korban hmm. Oke, okay, di dalam konteks rundun yang mana digunakan, digunakan pakai dalam untuk uh, undang itu adalah Merupakan seorang gadis perawan Yang bernama Penumpuan Yaitu anak pada kinoingan Ataupun Tuhan Dan istrinya Suminundu Yang telah merelakan dirinya Dikorbankan supaya Rakyat yang waktu itu sedang mengalami uh, kebuluran. kebuluran Yang teramat sangat Bukan sahaja kebuluran tetapi sakit penyakit Yang teramat sangat Dan um, Penyembuh kepada kemarau yang berlaku pada saat itu hanyalah dengan uh, memberi satu mem mengorbankan seseorang yang ter yang memiliki ciri-ciri yang terbaik di kalangan kaum pada waktu itu dan penempuan uh, penempuan yang menyedari bahawa beliau adalah apa tu uh, satu-satunya calon yang sesuai. calon yang paling sesuai untuk dikorbankan telah merelakan dirinya dijadikan korban. Hai korang! Korang tahu tak makanan tradisi kaum Kadazan Dusun? Sekarang, kita orang akan berkenalkan makanan tradisi kaum Kadazan Dusun. Hello! Makanan pertama yang kita akan kenali adalah Sambal Tuhau. Uh, selalunya, sambal Tuhau ini akan dimakan bersama dengan nasi sebagai lauk seharian bagi kaum Kadazan. Dan Uh, sambal tu ini berasa pedas. Yang kedua, uh, inilah serunding tu hau. Ia, ia mempunyai ikan bilis, cili padi, bunga kantan dan kulai ataupun cendawan. Uh, bagi saya uh, rasanya seperti sambal hitam. Okay, ini yang ketiga. Ini dia panggil bombangan. Dia berbau macam mangga tapi rasa memang masam. Uh, sila tengok. Terima kasih kerana kasi menonton video kami. Bye-bye!